Rangkaian sosial ialah struktur sosial yang terdiri daripada suatu set pelaku sosial seperti individu atau organisasi. Rangkaian sosial merupakan salah suatu jaringan yang semakin popular dalam kalangan masyarakat pada hari ini, terutama golongan remaja. Rangkaian sosial boleh didefinisikan sebagai satu perkhidmatan yang membenarkan individu membentuk komuniti sosial secara dalam talian untuk pelbagai tujuan dan aktiviti. Antara keunikan rangkaian sosial ialah kita boleh mengemas kini status semasa dengan mudah. Selain itu, terdapat ruang untuk rakan-rakan memberi komen, pandangan dan pendapat. Seterusnya, kita juga boleh memuat naik dan berkongsi gambar serta video dengan rakan-rakan. Kesimpulannya, rangkaian sosial merupakan sesuatu yang semakin digunakan secara meluas oleh masyarakat. Walau bagaimanapun, penggunaan secara tidak terkawal boleh mendatangkan kesan negatif. Sebaliknya, jika dimanfaatkan secara baik, rangkaian sosial ini sangat berguna kepada kita.